Sebanyak 20 pasar raya besar, pasar raya, kedai sebeneka serta kedai rangkaian farmasi, kesihatan dan kecantikan akan menghentikan penggunaan beg plastik sepenuhnya di 8,000 premis perniagaan mereka bermula 1 Oktober ini. Masih ramai ahli kumpulan wang simpanan pekerja di wilayah utara didapati tidak mencapai baki simpanan asas yang mencukupi, iaitu sekurang-kurangnya RM240,000 pada usia 55 tahun. Semua premis berkaitan GISB Holdings di Sabah dan Sarawak telah ditutup dan tidak beroperasi susulan op global dijalankan polis Diraja Malaysia baru-baru ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.